Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana sekali lagi dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita dapat sama-sama dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan pertemuan dan perpisahan kita pada malam ini diberkati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung kitab Al-Halal wal Haram fil Islam. Profesor Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Muka surat 125. Setiap yang memabukkan tetap arak. Kita masih dalam bab halal dan haram makanan dan juga minuman. Jadi kita sambung tentang minuman yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap yang memabukkan tetap dikatakan arak. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana wa iyyakum bi 'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Kata pengarang rahimahullahu ta'ala, daripada apa yang telah disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai permasalahan ini, masalah setiap yang memabukkan. Jelas sekali baginda sallallahu alaihi wasallam tidak melihat kepada bahan asas untuk membuat arak tersebut, tetapi melihat kepada perkara-perkara yang telah menyebabkan mabuk itu sendiri. Jadi apa sahaja yang boleh memabukkan dikira arak, biarpun diberi pelbagai nama. Namun semua itu tidak akan mempengaruhi lagi. Apa sahaja yang memabukkan dihukumkan sebagai haram. Pernah suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya mengenai minuman yang diperbuat daripada madu atau jagung atau gandum yang diperah hingga berbuih. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Maksudnya semua yang memabukkan adalah arak dan semua arak adalah haram. Hadis riwayat Imam Muslim. Baik, tuan-tuan, saya dan muslimat yang dirahmati sekalian. Hadis ni bagi satu kaedah umum. Kullu muskirin, setiap yang memabukkan. Khamrun, maka itulah yang dikatakan arak. Al-Quran sebut innamal khamru wal maisiru. Setiap yang memabukkan tanpa melihat kepada dibuat daripada apa. Sebab dia umum, nah, tanpa melihat dibuat daripada apa bahan, tak kisah. Janji dia memabukkan boleh menghilangkan akal, maka itulah yang disebut sebagai al-khamru. Jadi inilah pendapat majoriti ulama, pendapat jumhur ulama. Berbeza dengan mazhab Hanafi, bagi mereka al-khamru yang disebut innamal khamru itu hanya dibuat daripada anggur sahaja. Bermakna kalau dibuat daripada lain, daripada anggur, daripada padi, daripada bali, daripada gandum, daripada jagung, daripada kurma, daripada zabib, kismis,
daripada air kelapa, daripada air nira nipah. Selain daripada anggur, bagi mazhab Hanafi bukan arak. Macam tu. Nah, tapi jumhur ulama berpandukan hadis ini, kullu muskirin khamr. Apa sahaja yang boleh memabukkan dia, itulah khamru. Hadis sebut innamal khamru ini arak. Bermakna apa-apa sahaja yang boleh memabukkan bahan apa pun, maka itulah dinamakan arak. Haji Syarif, wine dibuat daripada apa? Wine. W-I-N-E. Wine. Bukan winner, wine. Tak boleh jawab, letak jawatan. Wine dibuat daripada anggur. Nah, itulah hak mazhab Hanafi tu je. Yang dibuat daripada anggur itulah nama dia arak. Lain pada anggur, tidak arak. Beer. Beer dibuat daripada gandum ataupun bali. Whisky dibuat daripada jagung. Brandy, sulingan daripada anggur. Wine, sulingan daripada wine. Rum dibuat daripada tebu. Tuak, tuak aja lah, tuak. Tuak dibuat daripada apa? Ayat nyok ye. Ayat nyok ataupun ayat beras. Todi, todi, todi ayat nyok ke. Tapi tuak di Kelantan, nak tu lain. Tu tak masuk. Baik, tuan-tuan, nama, nama lah. Nama tak kira. Kalau letak nama tuak, kalau letak mabuk, bukan tak masuk kategori ya. Kalau letak nama mineral water sekalipun, kalau minum mabuk, arak lah tu. Walaupun dia namakan air sejuk, tak kira nama. Kira bahan tu boleh memabukkan, maka itulah arak. Nama tak pakai. Tuan-tuan, kepada muslimat yang dirahmati sekalian. Baik. Jadi, secara umumnya, apa-apa yang membabukkan, menghilangkan akal, itulah arak, bukan sahaja khusus untuk anggur. Sebagaimana mazhab Hanafi. Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu telah mengiklankan kepada umum dari atas mimbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu al-khamru ma khamarul aqlab. Maksudnya arak itu ialah semua yang merosakkan akal dari berfungsi. Apa-apa yang boleh menyebabkan akal rosak ataupun hilang akal, maka itulah nama dia al-khamru. Habis itu secara umum bermakna masuk semualah. Segala apa dia ketum masuk juga. Kalau dia boleh menghilangkan akal, maka dia masuk dalam kategori al-khamru. Kullu muskirin khamru. Baik, sedikit dari yang banyaknya memabukkan. Arak ataupun apa-apa yang memabukkan, bila kita minum banyak mabuk, makna sedikit pun haram. Bukan kata minum sikit tak mabuk tak haram, mabuk bau haram, tak. Minum sikit pun haram. Ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Apa-apa yang kalau kita ambil banyak boleh memabukkan kita, ambil sikit pun tak boleh. Setitik tak boleh. Minum arak setitik je tak boleh. Walaupun setitik tak mabuk setitik. Nah, Jackie Chan satu tu, satu labu. Tengok Jackie Chan. Drunken master, tengok. Allah tak tengok juga. Kung fu mabuk. Dia kena minum satu bekas tau. Titik tak edi, kung fu tak edi. Dia kena satu tu bekas tu, dia baru dia mabuk, tuan-tuan. Walaupun minum banyak baru mabuk, minum sikit haram dah dalam agama, sebab dia nak sadduz zara'i. Mencegah. Nah, baik. Jadi Islam sentiasa tegas dalam permasalahan arak ini. Kerana arak tidak dinilai kepada kadar yang diminum daripada arak itu, baik sedikit maupun banyak. Tetapi memadailah dengan merosakkan peminum arak, sehingga dia sendiri tidak tahu apa yang perlu dibuatnya untuk mengatasinya. Sikit pun tak boleh. Jadi kalau kita masuk dalam kategori kawan-kawan kita hak jenis minum arak. Kita berkawan sebab kita ada tujuan. Bisnes, tujuan macam-macam, tujuan pangkat, macam-macam lah. Kena berkawan dengan mereka ni. Tapi bila buat function, buat keramaian, maka ada dihidangkan arak. Jadi kalau kita tak minum, tak nampak standard. Nah, tak nampak
Nampak orang kampung lah. Tak minum arak ni kira kampung lah. Nah, Tok Haji, Tok Lebai, Tok Bilal. Tuan-tuan, maka nak bagi nampak goh, nampak style, kita minum setengah cawan sahaja. Tak mabuk, boleh Haji? Boleh tak? Jengkreng jawapan dia. Tak boleh. Kan kata setengah cawan, setitik tak boleh. Hukum dia sama. Setitik minum sama dengan hukum satu teko. Tuan-tuan, saya mudah bersimat yang dirahmati. Sebab tu masuk dalam makanan, setitik tak boleh dah. Hak depa kat hotel bukan masuk sampai satu cawan dah. Mahal dah. Ada mahal lah, ada murah. Nah, Alangkawi 80 sen. Ni pun RM1. Mineral water RM1. Arak 70 sen. Mana murah je? Dia nak save, beli arak. Di Kuching, Sarawak ada satu arak nama dia Apek. Mana-mana buat lah, tapi murah. Mineral water RM1, dia 7 upang. 8 upang. Nah. Ha, jadi yang tu lebih murah daripada ayat sejuk. Baik, tuan-tuan, simak yang dirahmati sekalian. Jadi di hotel dia buat itu. Dia masuk sedikit saja dalam masakan untuk menyedapkan masakan. Dia macam bahan perasa. Mana kalau kita tahu kita tak boleh makan haram. Kalau tak tahu, tengoklah dulu, tak tahu pun ada kedai lain ke tak. Makna kalau kita pergi satu hotel, kita duk cari tengok ada tak tanda halal di hotel tu. Tak ada. Beribu-ribu hotel di Malaysia tidak ada tanda halal. Tapi di luar-luar di situ ada kedai-kedai makan. Ada nasi kabu, ada nasi ayam, ada nasi kandar, ada nasi apa je? Semua tak tahu makan pandai. Nasi daging. Makan sana lah. Sebab di sekitar dia ada makanan hak kita yakin daripada orang Islam. Dengan kita nak makan di hotel walaupun free, tuan-tuan. Nah, walaupun dia free tapi dia tengok, cari, tengok tak dok ni, halal yakin ni. Maka nak selamat, jangan makan situ. Makan kat luar. Biarlah kita keluar duit sikit pun tak apa, tuan-tuan. Selimi dah muslimat yang dirahmati sekalian. Kecuali hotel tu di hujung banat tu. Hotel, tak ada kedai makan langsung kecuali hotel itu sahaja. Tak makan, mapuhlah. Ha, tak apa. Nah, tak ada pilihan, tuan-tuan. Tapi kebanyakan hotel dia buat di pekan-pekan. Nah, di bandar-bandar besar. Maka di sekitar hotel itu banyak kedai-kedai makan. Orang Islam punya, maka kita lebih baik kita makan di sekitar sana daripada kita makan dalam hotel yang kita tak apa nak yakin sebab tanda halal yakin pun tak ada. Tengok tukang masak semua, Daniel. Daniel. Tak mahu Daniel lah ni. Masuk radio tadi. Baik, tuan-tuan. Semua dah muslimat yang dirahmati sekalian. Jadi gitu lah. Berhati-hatilah. Berhati-hati. Kita tak nak masuk menahram tu dalam perut kita walaupun kita tak tahu. Maka ambil hati-hati. Rasulullah SAW bersabda, ma askara kathiruhu faqaliluhu haram. Maksudnya, apa yang banyaknya memabukkan, maka sedikit daripadanya pun haram. Makna minum banyak pun, sebab dia 40. Minum sikit pun, sebab dia 40. Hukum minum arak, hukum hudud dia ialah sebatan 40 kali sebab dalam mazhab Syafi'i. Tuan-tuan, saya sudah bersama yang dirahmati sekalian. Zaman Umar Al-Khattab, dia sebab 80. Nah, dia sebab 80. Sebab apa? Sebab 40 dikira hudud dan 40 yang berbaki lebih tu dikira takzir. Dia buat dua sekali. Tuan-tuan, saya mudah semak yang dirahmati. Sama, satu titik dengan satu cawan, sama hukum dia, sebatang dia. Baik, di dalam peristiwa yang lain, baginda SAW bersabda, ma askarul faraku minhu famil'ul kafi minhu haramun. Maksudnya, bila satu faraknya, yang ini 16 kati memabukkan, maka serauk tangan daripadanya pun haram. Sama lah lebih kurang. Baik, habis itu tentang setiap yang memabukkan itu ialah dikira haram. Habis kita masuk perbincangan halal haram dia. Yang pertama sekali ialah perniagaan arak. Boleh tak kita nak niaga? Walaupun kita tak pernah minum, niaga je. Nah, baik, boleh atau tidak? Tidak cukup dengan pengharaman meminum arak itu. Dia arak ni benda besar, dia bukan sahaja haram minum, bahkan apa-apa yang berkaitan dengannya haram.
sama ada banyak maupun sedikit, bukan itu sahaja, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam juga mengharamkan perniagaan arak sekalipun dengan orang-orang bukan Islam. Kita nak jual pada orang non muslim sahaja, tak boleh, hukum dia haram. Tegasnya seseorang muslim dilarang membawa masuk, import arak atau menghantar keluar, ekspor, menjadi pengedar arak atau bekerja di kedai arak. Oleh kerana itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat dan murka bagi mereka yang terlibat dengan kegiatan arak berdasarkan sabdanya. Laknat-laknat ni banyak, tuan-tuan. Bukan kata al-mukhannasin, bukan kata pondan saja dilaknat. Ni geng-geng ni pun lebih kurang sama lah, tuan-tuan. Kita jangan melihat pada satu pihak saja. Ada lagi hak lain. Sama hukum dia, tuan-tuan. Dilaknat oleh Allah, dilaknat oleh Nabi, dilaknat oleh malaikat. Jadi kalau kita nak bising, kena bising semua. Tak boleh bising satu pihak saja. Sebab hukum mereka sama saja. Baik. Oleh kerana itu, Rasulullah SAW melaknat dan murka bagi mereka yang terlibat dengan kegiatan arak berdasarkan sabdanya. La'ana Nabi sallallahu alaihi wasallam fil khamri asharatan asiraha wa mu'tasiraha wa syaribaha wa hamilaha wal mahmulata ilaih wa saqiyaha wa ba'i'aha wa akila thamaniha wal mushtariya laha wal mushtarata lahu. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknati 10 golongan yang terlibat dengan arak. Iaitu yang memerahnya, hak tambah ni. Asiraha, hak perah. Dia bukan minum pun. Dia kerja perah apa dia, buah anggur untuk dijadikan arak, itulah kerja dia. Ha, kilang arak ah. Pi perah, kerja dia memerah buah-buah anggur masuk dalam mesin perah, masuk dalam mesin perah, masuk dalam mesin perah, itulah kerja dia. Tak pernah minum seumur hidup arak. Tapi dia ambil bahagian dalam bahagian memerah arak asiraha. Kalau tebu, kita ambil batang tebu masuk dalam mesin. Perak masuk, dia perah keluar, dia punya jus. Tu masuk perah tu, walaupun kita tak guna tangan. Tuan-tuan. Cara teknik untuk memerah tu tak kira, janji kerja dia perah. Itulah kerja dia. Baik. Jadi siapa hak kerja di kilang-kilang berarak, di mesin-mesin buat arak, maka hukum dia sama dengan minum walaupun dia tak pernah minum seumur hidup. Nah, yang satu. Yang kedua, wa mu'tasiruha. Yang diperah untuknya. Toki ya, toki. Toki kilang arak. Dia pun tak pernah minum arak. Tapi dia mengarahkan orang untuk kerja perah untuk dia buat arak. Maka dia sama juga. Tuan-tuan, kalau dia minum, hak lain pula. Kalau dia sendiri minum arak, hak dosa minum. Hak ni dosa jadi toke. Hak ni dosa minum, banyak lah. Dia akan dapat dosa bertina-tina. Kemudian, wasyaribaha, peminum arak. Hak ni, hak kita duduk bincang ni, minum arak. Nah, hak tu sudah semestinya. Wahamilaha, dan yang membawanya. Bawa arak, tak boleh. Yang pertama, kerja sebagai, apa dia, driver lori. Berhentilah. Siapa-siapa hak driver lori kena bawa lori. Bawa lori arak. Arak penuh lagi. Dia tak minum. Kerja dia bawa lori. Pergi hantar ke kedai-kedai. Pergi hantar ke supermarket. Satu. Nah, itu nama dia. Hamiluha, pembawa. Yang kedua, tolong bawa bagi orang minum. Dia tak minum. Dia tolong bawa. Tuang orang lain. Tuang kenal juga. Hak ni bagian bawa dulu. Orang tuan siap dah penuh. Dia ambil saja, bawa pergi letak di meja. Ambil saja, bawa pergi letak di meja. Kerja di mana je? Kerja di mana? Kerja sebagai apa? G. R. O. Ambil pergi letak. Ambil pergi letak. Sama. Hak kerja di supermarket, anak-anak kita tengah duduk tunggu SPM. Nah, ha, kerja di supermarket. Lori arak hantar arak, dia pun ambil troli, pergi. Ha, masuk dalam troli, tolong. Pergi ke stok dia. Stok dia. Nah, sama. Hamilah.
orang yang membawanya, yang menanggungnya, yang menolaknya. Rezeki haram. Rezeki haram. Balik bagi makan anak bini haram. Makan sendiri haram. Jadi darah daging haram. Lama-lama hati jadi hitam. Akhirnya tidak takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mati dalam keadaan tidak sempat mengucap dua kalimah syahadah, go to hell. Hati-hati tuan-tuan, terima yang dirahmati sekalian. Tuhamilaha wal mahmulata ilaih. Dan yang dibawakan kepadanya. Hak tadi tukang bawa, yang ni dibawa kepadanya, toki ni pula, toki supermarket. Toki kilang arak suruh perah, toki supermarket tunggu orang bawa arak masuk ke kedai dia. Sama je. Mana dia membenarkan arak dijual di kedai dia walaupun dia tidak termasuk dalam golongan orang yang meminum arak. Wasakiha, dan yang menuangkannya, ini kerja tuang. Nah, kerja tuang wak tak apa tu bang. Di antaranya tuang. Yes sir. Bill gaji 15,000 sebulan, tak ada apa. Lebih baik turun ke darat ni, pergi kerja di mana-mana walaupun gaji 5,000 sebulan, lebih baik daripada 20,000 ada kerja tuang arak tak berhenti. Tuan-tuan, terima kasih yang dirahmati. Kita nak cari keberkatan atas dunia, cari berkat. Mana-mana kerja hak kita buat yang bersangkut dengan dosa berhenti. Dunia kita kena cari. Tujuan kita akhirat. Ad-dunya mazra'atul lil akhirah. Dunia merupakan tanah ladang untuk tuju ke akhirat. Mesti ada ibnu tu. Akhirat tempat menuai. Kalau kita nak padi, wajib kita kena tanam dulu baru kita boleh tuai. Sama kita nak tuai, kita nak dapatkan pahala kita di akhirat, kena tanam dulu atas dunia. Kerja. Mana kalau kita tanam padi, dapat padi ya. Kita tanam harum manis, harum manis lah. Musangking, musangking. Apa yang kita tanam? Nah, oleh kerana itu dalam bab kerja hati-hati. Jangan kita buat kerja yang ada unsur-unsur haram. Sebab dia banyak sangkut. Nah, dia sangkut dengan rezeki kita. Dia nama rezeki juga. Hak haram nama rezeki. Hak halal nama rezeki. Dua. Satu rezeki halal. Yang kedua rezeki haram. Tuan-tuan, semat yang dirahmati sekalian, jadi hati-hati. Biar murah gaji tak apa, daripada kita kena masuk neraka. Satu second pun kita tak sanggup untuk duduk dalam api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Wa ba'iha, dan yang menjualnya. Tak minum, bukan toki kedai, bukan toki kilang arak, tolong jual cashier sahaja. Hang beli apa mai sini, mai sini. Pet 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 tu je. Ya. Sampai arak tek juga, jeng kreng. Tak boleh. Sebab tu cashier dia kena ada satu, kena ada muslim dan ada non muslim. Nah, ada muslim dan ada non muslim. Mana kalau ada hak arak, kita tolak pihak non muslim lah. Pesan anak-anak kita kalau kerja kedai hak jenis jual arak supermarket biasa ada lah. Mana kalau bahagian arak, tolak pihak non muslim. Kalau tak ada, jangan jual. Panggil siapa-siapa. Toki kata hang kena juga. Letak jawatan. Berhenti kerja, pi kerja di pokok ceri lagi bagus. Ada sini. Tu pokok ceri bawah tu dekat tu. Daripada kerja yang mendatangkan benda-benda yang dilarang oleh agama. Baik, tuan-tuan, terima kasih yang dirahmati sekalian. Tak boleh. Yang memakan hartanya, wa akila samaniha, yang memakan hartanya. Untung atas angin. Orang tengok, ha? Tuan-tuan, orang tengok. Dia kerja di kilang arak pun tidak, dia toki arak pun tidak, dia toki kedai pun tidak, tak ada semua. Dia cuma ejah. Nah, anak minum arak aku boleh buat pergi sini, sini, sini. Dia tolong. Orang pergi makan, usaha makan atas angin. Orang pergi. Dia tak ada kaitan langsung. Nah, menjaga kereta pun tak, toki kereta pun tak. Duk jadi orang tengah orang nak beli kereta. Dapat duit. Itu contoh. Makan atas angin orang pergi. Kilu sama ni hak. Jeng kering juga. Masuk juga dalam ni.
Nah, wal mushtariya laha, yang membelinya dia tak minum, tolong beli, duduk dengan non muslim, satu rumah sewa tiga bilik campur, ada Melayu, ada Cina, ada India, ada Iban, ada Kadazan. Ada member-member minum arak, dia nak pergi kedai beli nasi lemak, member hak non muslim kata tolong beli arak boleh? Boleh. Janji upah RM2. RM2 aja untuk nasi bujang. Tu ah, nasi bujang pagi. Jadi ya, maka dia beli nasi, kemudian dia beli arak, balik bagi member minum, dia makan nasi lemak. Hukum dia tolong beli sama. Sama dengan minum arak. Subhan abih. Tuan-tuan, simak-simak yang dirahmati wal mushtara talahu, dan yang dibelikan untuknya. Sama belakang. Baik, itu 10 golongan ataupun 10 kategori manusia yang termasuk dalam kata dilaknat oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila sebut laknat, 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 dia berkaitan dengan dosa-dosa besar. Bila sebut kalimah laknat, maka dimasukkan dalam kategori dosa-dosa besar. Habis itu. Baik, sebaik sahaja turunnya ayat Al-Quran dari surah Al-Maidah yang terdahulu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayat dulu, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaitan. Lepas turun ayat tu, maka Nabi bersabda, innallaha harramal khamra faman adrakathu hazihil ayatu wa indahu minha syai'un fala yashrab wala yabi'. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, maksudnya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mengharamkan arak, maka barang siapa yang diberitahu tentang ayat yang mengharamkan arak ini dan padanya masih ada arak walaupun sedikit sahaja, maka janganlah dia meminumnya dan menjualnya kepada yang lain. Mana turun ayat tu tak boleh lah. Minum tak boleh, bagi hadiah tak boleh, jual tak boleh, hibah tak boleh, sedekah tak boleh, semua tak boleh. Jawapan dia, kita kena buang. Tak boleh guna. Nah. Baik. Perawi hadis ini berkata, ketika mendengar berita mengenai pengharaman arak itu, orang-orang di kota Madinah telah menyampaikan berita tersebut kepada orang ramai, lalu mereka membuang serta mencurahkan saki-baki arak yang masih lagi berada di rumah mereka dan di jalan-jalan Madinah itu. Semua rumah ada arak. Macam kita, semua rumah ada kopi dan teh. Habis dicurahkan. Cara Islam untuk membendung penularan arak ini dengan mengharamkan orang Islam menjual anggur. Itu tahap step yang pertama, langkah pertama. Mengharamkan orang Islam menjual anggur mereka kepada sesiapa yang diketahui olehnya akan membuat arak daripada anggur tersebut. Jadi kalau kita ada ladang anggur, boleh jual. Boleh jual untuk orang makan, jual di pasar malam, jual di supermarket, boleh untuk orang makan. Tapi kalau dia beli untuk buat arak, kita tahu dah dia beli untuk buat arak, maka haram kita jual kepada kilang-kilang arak ni. Dalam sebuah hadis menyatakan, man habasal inaba ayyamal qitafi hatta yabi'ahu min yahudiyin aw nasraniyin aw mimman yattakhizuhu khamran faqad taqahhaman nara ala basirah aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya sesiapa yang menyimpan anggurnya pada musim menuainya untuk dijual kepada orang Yahudi atau Nasrani. Dia tak jual orang lain, nak jual pada Yahudi dan Nasrani sahaja, atau sesiapa sahaja yang membuat arak daripadanya. Mahal sikit harga. Meskipun dia seorang Muslim, maka samalah seperti dia menggempur dirinya dengan terang-terangan untuk memasuki neraka. Jadi tak boleh. Nah, kita menjual anggur ataupun apa-apalah, kurma, bali, padi, apa lagi? Apa-apa? Buah pelam, ada? Buah pelam, buah arak. Apa-apa buah boleh buat jus, boleh jadi arak belakang. Dan kalau kita tahu mereka nak buat arak, maka haram kita jual. Nah, tak boleh. Baik, tuan-tuan, terima kasih muslimat yang dirahmati sekalian, termasuklah menjual daun ketum. Sekilo apa je sekilo? Daun ketum. Untung jual daun ketum ni. Ambil naik, ambil naik, ambil naik. Nah, dia lebih kurang mana apa dia? Janggus, janggus. Haji panggil apa janggus? Janggus juga.
Ambil pucuk, naik baru. Ambil pucuk, naik baru. Ambil pucuk, naik baru. So, haji nak buat ladang janggus ke ketum? Janggus. Satu kepal gitu RM2. Ketum satu kepal gitu RM20 je nak mana? Nak ketum lah haji. Sila, tanam ketum banyak-banyak sikit. Nah, tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati, kalau kita tanam dan dijual untuk orang buat benda-benda tak elok untuk dijadikan cakorai, apa-apalah untuk dia nak mabuk contoh, nah, maka hukumnya haram. Jadi tak payahlah nak tanam benda lain. Yang halal, yang kita pergi, walaupun kita kena jual di pasar tani, tak ada masalah. Jual di pasar tani tak apa. Daripada kita ambil jalan pintas untuk menjaga benda-benda yang diharamkan ini. Baik, tuan-tuan, kemudian muslimat yang dirahmati sekalian. Habis itu. Baik, orang Islam tidak boleh menghadiahkan arak. Tak boleh jadikan arak sebagai hadiah. Nah. Member sambut hari jadi, kita tak tahu nak beli apa, beli arak hadiah boleh je? Tak boleh. Tak boleh menjadikan arak sebagai hadiah. Minum tak boleh, beli tak boleh, jual tak boleh, menjadikan dia sebagai hadiah pun tak boleh. Islam dia perang sungguh dengan arak. Sebab bahaya, bila hilang akal bahaya. Nah, maka Islam dia menyerang arak dari sejenak penjuru. Jika hukum menjual dan memakan hasil daripada penjualan arak adalah haram, maka menghidangkan arak walaupun secara percuma atau memberinya sebagai suatu hadiah kepada orang bukan Islam seperti Yahudi atau Nasrani atau yang selain mereka adalah tetap haram. Tidak wajar bagi orang Islam menjadikan arak sebagai hadiah daripadanya atau hadiah kepadanya. Oh, yang ni hati-hati banyak orang buat, tuan-tuan. Dia member-member non Muslim ramai. Maka bila hari Aidilfitri contoh, ayo Aidilfitri, Aidil Adha, ni tempat ni saya tahulah. Sebab saya tinggal lama, tuan-tuan. Pok-pok ni kalau raya, dia minum, dia bukannya jenis bancuh. Kita di sini kita bancuh merah, oranye. Kebanyakan dua jenis tu lah. Merah dengan oranye. Nak elok kita campur dua-dua. Merah separuh, oranye separuh. Dipanggil ayat merin. Haji pergi kenuri ada dua tu haji. Satu merah, satu oranye. Haji ambil satu gelas, separuh merah, separuh oranye. Cuba minum. Merin. Dia guna ayat gas. Coca-Cola, sasi, macam-macam lah. Nah, Aidilfitri. Bancuh-bancuh tak main, tuan-tuan. Dia beli cawan kecil eh, satu cawan. Nah, tua. Kita minum habis tuang. Dia kerja tuang eh. Kita minum habis tuang. Nak selamat jangan minum. Biar dulu. Kita dah nak balik dah, nak balik dah, kita minum. Terima kasih. Dia tak tuang dah. Kalau pak cik minum habis dia tuang balik. Tu tuan rumah kerja tuang eh. Kita minum pula habis tuang balik. Jenuh minum. Angin tu. Coca-Cola. Minum dulu. Dalam masa yang sama, ada juga toddy, ada juga beer, ada juga wine. Untuk siapa? Sahabat-sahabat non-Muslim. Hak datang beraya, dia tuang juga. Muslim ni, rumah orang Islam. Tak tahu kalau ustaz ni ada juga jenis tu. Maka hukumnya adalah haram. Nah, kita kata kita tak minum, kita nak meraihkan sahabat-sahabat daripada agama lain, daripada bangsa lain. Kita tak minum, cuma nak raihkan mereka. Tak boleh. Tuan-tuan, terima dan muslimat yang dirahmati sekalian. Nah, okay. Islam adalah terdiri dari kalangan orang yang baik, tidak boleh dihadiahkan kepadanya kecuali perkara atau sesuatu yang baik sahaja. Bahkan tidak boleh menerima hadiah kecuali yang baik sahaja. Nak hadiah pun kena benda baik, nak terima hadiah pun kena benda baik sahaja. Diriwayatkan bahawa ada seorang lelaki ingin menghadiahkan secerik arak kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni diriwayatkan. Kalau dalam ilmu hadis disebut ruwiyah. Ruwiyah diriwayatkan. Mana-mana lafaz ruwiyah, hadis tu dhaif. Nah, tapi untuk fadhail amal tak apa. Diriwayatkan bahawa ada seorang lelaki ingin menghadiahkan secerik arak kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu sesungguhnya arak telah diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka lelaki tersebut bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bolehkah aku menjualnya semula?" Dia beli dah arak, dia kafir. Nah, dia nak hadiah kepada Nabi. Nabi kita tak boleh, Islam ni tak boleh minum arak, tak boleh. Kalau macam tu tak apalah, saya nak jual balik boleh tak? Arak hak Nabi tak terima, dia nak jual. Maka Nabi jawab, yang mengharamkan minumnya juga mengharamkan menjualnya. Tak boleh juga jual. Lelaki itu bertanya, sekiranya begitu bolehkah aku menghadiahkan kepada orang Yahudi sahaja? Dah tak boleh minum, tak boleh jual balik, hadiah lah. Dia pun dah buang saja, membazir. Nah, benda haram tak membazir, tuan-tuan. Benda haram tak membazir. Nah, yang membazir ni benda halal, mineral water ni buang tuang saja gitu. Membazir ya. Pusing baru tak ada ayak lah ni, tuan-tuan. Arak tuang pergi satu lori pun tak membazir. Nah, dia macam benda yang yang tidak dituntut. Kalau kita buat lebih had, maka membazir. Saya sebut dah dulu sebelum ni pernah buat pelamin sampai ribu pelamin. Pelamin tak dituntut membazir. Tapi kalau sedekah juta pun tak membazir sebab sedekah dituntut. Kenapa had? Nah, jadi benda-benda haram kita buat tidak dikira membazir. Maka arak ni Nabi kata hadiah pun tak boleh. Nabi kata sesungguhnya Tuhan juga telah mengharamkan untuk menghadiahkannya kepada orang-orang Yahudi. Tak boleh. Lelaki itu bertanya lagi, jadi apakah yang mesti aku lakukan dengannya? Nabi SAW menjawab, curahkanlah ia ke tanah. Nabi suruh buang. Tak boleh guna untuk jual, tak boleh minum, tak boleh hadiah, tak boleh hibah, tak boleh sedekah. Tuang sahaja. Tidak dinamakan membazir dalam agama. Benar-benar haram. Nah, baik tuan-tuan, terima kasih muslimat yang dirahmati sekalian. Tapi kalau benda tu kita cuma rasa syubhah sahaja, dia bukan jenis harap, bukan jenis daging babi, kita rasa tak sedap je. Jadi kalau kita takut membazir, kita bolehlah bagi kepada non-Muslim. Nah, ni tak masuk arak, bukan masuk bak arak, bukan masuk bak lain. Saya pernah dulu beli yontaufu. Haji pernah makan yontaufu? Tak pernah. Malam ni kita pergi dekat Masjid Al-Badar. Musim bulan Ramadan. Nah, biasa nak makan apa hari ni? Tengok-tengok, kena ni. Tengok apa macam sedap. Beli ya. Ambil ubuh. Jenis harga tak letak. Payah. Dia nak tanya ni berapa? RM1.50. Ni berapa? Letaklah harga bodoh. Satu-satu nak kena tanya. Tak boleh. Letak harga lah. Okey, potong semua. Berapa? RM25. Allah. RM25. Tak apa lah. Jenis tak tahu harga ni tu. Payah jual beli jenis ni. Nampak macam tak apa nak sah. Kita tak tahu harga. Kena tahu harga. Mana? Ambil. Elok-elok nak jalan pergi tempat lain. Ada member panggil. Ustaz. Hak panggil tu menyaga. Sebelah dia dekat. Tak minta maaf. Tak maaf. Nak beritahu. Toki tu Iban. Allah. Non-Muslim. Iban. Hak duk kerja potong tu semua anak budak-budak Melayu. Tapi toki tu. Dia kata Iban. Iban Kristian lah. Tengok. Dia biasa mereka makan lah. Makan babi dan sebagainya. Boleh kata kita saya melengung lah. Melengung. Kenapa bazar Ramadan boleh orang kafir menjaga? Kita bila pergi bazar Ramadan, kita dah setting dah semua orang Islam lah. Ramadan ni kita nak buka puasa. Hang lepas buat apa orang kafir? Saya rasa benda ni tak berlaku di Kedah kot. Nah, setakat ni saya tak dengar ni lah. Dengar siap. Dia boleh lepas hak duk jaga bazar Ramadan. Jangan lepas pada orang kafir lah. Ni makan minum orang nak buka puasa ni. Ni member juga, member dia ikut kuliah kita juga. Jadi kita yakin dengan dia. Dia kata, tak apa, terima kasih banyak. Sebab walaupun hak menjaga tu orang Melayu, tapi tak okey. Guna periuk-periuk dia duk rebuh benda tu semua tu, buat kuah tu, periuk rumah dia. Rumah dia dia akan dengan babi sekali. Allah.
Jadi kita jadi syok dah, nak makan, tak makan, nak makan. Lah kali, tak makan. RM25 jengkreng. Tapi nak buang rasa macam bazir pula. Nah, sebab kita syok saja, tak awas sedap. maka saya bagilah pada budak-budak Iban, sekolah saya. Sekolah saya ada budak Iban, ada budak Cina, ada budak India. Masa di sana lah. Eh, sebut ni rekam, aku geram ni. Bahaya apa? Kita kadang tu kita tak perasan. Allah. Nah, yang tu payah sikit tu sebab takut sensitif. Kau sekat dalam masjid ni tak apa. Nah, benda ni satu dunia ni. Sampai. Nanti mereka sana marah saya pula. Nah, jadi sebut secara umum. Tuan-tuan, terima kasih sebab yang dirahmati sekalian. Jadi bagilah pada budak-budak non-Muslim, daripada buang saja. Hak tu tak apa lagi. Tapi ke jenis harap, jenis daging babi jangan duduk lagi. Sebab tu kalau kita tembak babi pun jangan duduk jual. Pang, tembak babi je. Masuk dalam kebun kita. Lah ni babi keluar, masuk dalam rumah. Tembak babi, mati, jangan jual. Jangan jual pada non-Muslim, jangan bagi pada non-Muslim, gali lubang, kambuh. Selesai masalah. Nah, ha, gitu. Baik, selesai. Jadi memboikot tempat yang menyediakan minuman arak, kita sambung minggu depan. Ha, gitu. Berhenti dulu, lipat situ.